Oh sedapnya. Oh sejuk padahal anak tekok ni sedapnya oi ais krim ni. Aduh. Sedapnya otak. Oh sedap. Oh sejuknya. Ya ya wi. Oh habis padahal anak tekok ni. Aduh lah tak tahu oh, sedapnya mek muih. Aduh sedapnya. Tu biar air mata mak. Oh sedap gila babi natan ni. Sedap weh. Bengong sepang kena kira apa kot nisak. Oh sedap weh. Kau muka tu biar air tu habis. Oh sedap. Oh nak tahu ni air es krim mek nu. Oh bengong weh. Oh habis tu bingung. Sedap weh. Tak boleh nak koyak ni aiskrim. Nanti apa lah ibu bu sedap ni mu ni. Sedap lagi pada. Sedap lagi. Oh sedap. Oh memu weh. Sedap. Oh kelapa boleh aku hari ni. Oh tu biar air mata sedap. Oh. Aduh. Weh mek weh. Mek. Aduh sedap. Oh. Oh, terakhir lagi, terakhir. Main nak petak, main nak petak. Oh, bengong nanti. Oh, sedap. Oh, no. Oh, sedap gila. Habis sedap, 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 sedap. Aduh. Oh. Tak ada job lagi aku nanti muka sedap lagu ni. Gelo babi sedap. Aduh lah. Pak habis ni lihat. Aduh. Sedap. Wemek, wemek. Sedap. Tak usah bening dah boleh pakai screen. Biar tak bening tak apa dah. Pakai screen ni lah. Oh sedap ice cream. Tak apa ni supik kan. Aku makan supik-supik kan. Oh sedap. Kalau ice cream sedap ni supik sedap lagi ni. Oh sedap. Aduh sejuk ni. Oh, naik pakar tapat tu. Berasa sejuk. Rarak-rak sepang kerang. Aduh. Oh sedap. Tak boleh nak.